Go. Tengo que Aquí drone ya está tanto todo el ya. drone. Ya está el drone Jerebu pada Sumatera tau. aku. Bakaran bukti. Wih, lancar Itu ini. lancai. Eh, lancar game macam pernah nampak nama ni. Let's do this. Okay, dia selalu live. Ah, dia buat live kan? Oh, dia selalu live eh? Dia selalu live lah. Dia selalu live. Ah, yelah. Betul lah, dia buat live. Banyak selalu ni. lah. Tapi tengok juga dia punya push. Orang panggil dia Abang Ray. Abang Ray. Nice. Tak ada barang ni. Yang GGG Gaming tu dia orang juga lah. Bukan. GGG Gaming tak sure ke? Tak apa-apa. Dia bagi kita monitor ke nama. Ada orang ambil. Siapa kapal? Tu lancar gaming tu. Mamai kejap, mam kami bang. I see you, I see you. Ni bunuh zombie ni. Enemy spotted. Sorry. Ada chopper kat atas tu? Entah, siapa kat atas? Sorry, sekejap dekat kereta ni. Kalau ada peluru shotgun, bagi saya sikit ya. Shotgun, kau siapa yang ambil lah? Yang ambil aku, 30. Enemy spotted. Ni ni, pegang. Okay. Okay, cantik. Dah Let's go. Korang dapat macam tu ramai kita. Motor. Ada 700 lari. 700 meter lari. Abang Greg kena angkat seseorang ah. Angkat Rais tu. Angkat paling last. Tuan jalan. Okey. Ah, hantar aku Afa. Ni dekat ada motor gini. Go. Nak pergi dok terus. Tuyuk landing. Oh, ada orang. Aduh, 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 aduh. Kek bom, kek bom, kek bom, kek bom, kek bom, kek bom. Assemble. Let's fly together. Jari, jari, jari. Settakan, settakan enemy dulu. Hey.
sebagai war machine. Yeah. Mana kotak? Ni blue. Ya aku tak ada blue ni cuma ribu. Tu so, akhirnya nak kayak KFG ya, macam ada chopper lagi main. Dia yang motor. Mana Elin? 105. 105. Haah. Nak buka? Itulah ke jari jangan pandai dia aku buka medik. Betul aku nampak ada bot depan. Langgar dia, langgar dia, langgar dia, langgar dia. Langgar terus kotak. Nak buka bom kat atas ni tak? We need airborne. Airborne dah ready. Dia pergi airdrop. Ready. Airborne saya belum ready, baru buka. Sejun je lah. Sekarang kita pergi. Sekarang nanti kita pergi ni. Ah, terjun eh? Uyo! Ah, airborne siap. Reloading, cover me. Go and fight. And beyond! Chopper there! Ada. Enemy spotted! Eh, pun tu je. Enemy spotted! Enemy spotted! Here come the pain! Surprise, motherfucker! Tolong aku, tolong aku. Ada enemy yang itu. Enemy spotted! Backup, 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 pergi, backup, pergi. Ni kat atas. Wasted. Dekat atas suri. Yeah. Oh, dia main lagi. Bunuh turun, bunuh turun. Kesuk-kesuk-kesuk dulu. Kebuk sijil sangat kesuk. Itulah. Oh, dia pakai itu. Sniper NAE tu. Belakang kau, belakang kau, belakang kau. Belakang. Jadi dekat atas kau. Sekejap, aku tanjuk kan. Terus tanjuk kan. Tak aku dulu. Haa, kat situ. Sakit sniper dia. Oh, dah pakai AN-45 lah. Dia pakai ini 45 lah. Nah, memang dia kena. Ninja okey, Ninja. Okey. Ninja jaga dekat situ. Dan Trey nama dia. The revive flight will arrive in 1 minute. The safe zone is collapsing. Tak
Ah, ni dia tak nampak. Ha. Sudah habis pula. Pandai dia, dia dekat atas dia jaga. Dia seorang dekat depan. Dia dekat atas tu dah. Dia dah terasa kompromis. Tapi kau dia mesti ada main dekat atas. Dia tengok aku ni? Sekejap, biar dia dekat 345 tu. Kat belakang tu. Haa, kat situ. Kat atas kontena. Depan. Balik lagi zombie. Bunuh dua orang kawan ni. Kat atas. Tak habis dia lean aku. Gerak belakang dia. Puluh sangat. Dia dekat atas kabin ni. Stay rapat sikit. Rapat sikit dengan Rais. Dia akan ambil rotate kawan dia tu. Masa nyawa tu lah Rais. Dia naik chopper. Dia naik chopper dia lari. Ship terminal is almost ready. Aku tadi mati kat mana pun aku dah tak nampak. Dia metek kawan dia kat atas. Allahuakbar, kena lagi sure lah. Tolong angkat kan? Yep. Maju betul. Dekatan, dekatan. The safe zone is collapsing. The last revived flight will arrive in 1 minute. 62 58. Nyorok, ninja bakal sini. Ah. Using adrenaline shot now. Yep. Allah. Ah, dia kat atas ni. Oh, dah amat. Tuh, aku nampak dia. Kanan sikit, Maggie. Kanan, kanan. Pusing kanan. Kenapa, kenapa? Dia bawah. Okay. Dia dekat 156. Ni. Dia bawah dia depan dia. Enemy is near. Dia dorang je tinggal. Ni, dia dah bakal aku. Maggie. Sekejap, aku dah mati dah. Import. Dekat Maggie. Dekat Maggie atas tu. Dia standby sniper. Sekejap, aku tengok dekat atas ni dekat mana. Nampak pula. Apa kejap boleh aku nak ambil. Oh tu, dekat atas. Dekat mana? Dekat atas bukit. Dekat bukit belakang kita. Tu, dekat atas ni. Enemy spot. Okay, nampak? Jom. Reloading. Yeah. Cover me. Dia nampak kita. Dekat batu, kat batu. Ada trap. Oh, dia ada trap. Okay, ni lain ni. Nanti dekat. Ya. Dah tersekut kena dia. Lai chai kan gaming apa? Ah, lanchery apa benda dah.